3156 13863 2005 kali. Okey. Saya dah dapat MVP 3,570,607,670. Pak Cik nak diamond 1,000,11,92,66,3,156,13,863 dan MVP 5 kali. Pak Cik KC ada MVP 3. Pak Cik nak diamond 1,000,11,92,66,3,156,13,863 demi VP 5 kali. Pak Cik nak diamond 1,000,11,92,66,3,156,13,863 demi VP 5 kali. Apa tu coki? Pak Cik nak diamond 1,000,11,92,66,3,156,13,863 demi VP 5 kali. Pak Cik nak diamond 1,000,11,92,65,156,13,863 Pak Cik nak diamond 1,000,11,92,66,3,156 Tadi Pak Cik dah adu belakang ni. Demi VP 5 kali. Pak Cik Gepsi Alucat Cyber OX antara 1 dengan 2 antara 1 dengan 3 tu dapat jatuh lagi dapat skin. Saya boleh menendang Pak Cik ke kaki saya orang Cik boleh ke? Lagi 5 kali. Pak Cik kena tekan lagi 5 kali yang dia dapat. Dia ada bawah kiri tu perform 10 draws to get an orb of hope. Pak Cik nak skin Lancelot Dragon sama saya dah komen banyak kali dan nyerit 926,273,127. Alright, kita ni ha. Okay. Kita dah 6 kali dah. Satu kali lagi kita. Pakcik group dah penuh? Korang main apa tu korang? Tak main. Dah habis dah. Tadi bukan main lagi sibuk. Malaukan pakcik lagi. Tanya sebab seorang pun tak menjawab baik. Okay. 7. Alright.